Dari segi kedudukan politik, Nurul Izzah Anwar walaupun dikategori sebagai seorang pemimpin muda, tetapi hakikatnya beliau adalah seorang pemimpin yang senior di dalam Parti Keadilan Raya. Ini kerana penglibatan beliau di dalam parti ini sudah begitu lama. Malah dari segi track recordnya, beliau sangat cemerlang, malah dijuluki sebagai giant killer kerana berjaya menewaskan dua orang menteri UMNO yang juga tokoh besar di dalam parti tersebut di Parlimen Lembah Pantai, iaitu Datuk Sri Shahrizal Jalil pada tahun 2008 dan Raja Nong Chik pada tahun 2013. Di dalam parti, Nurul Izzah pernah menduduki jawatan naib presiden. Maka apabila kenyataan beliau yang tidak bertanding di dalam pemilihan parti ini mungkin menggambarkan sikap beliau yang enggan untuk dilihat terlibat di dalam proses pergelutan kuasa di dalam parti. Ini kerana kita lihat ada pertembungan banyak kem dalam PKR pada pemilihan kali ini. Nurul Izzah mungkin mengambil sikap jalan tengah untuk mengelakkan lebih banyak pertarungan yang boleh mencetuskan kontroversi barangkali, dan ini pada hakikatnya adalah niat Nurul Izzah untuk melihat parti tersebut terus dapat mengukuhkan kedudukannya. Mungkin beliau berpendirian tidak semestinya beliau bertanding merebut jawatan-jawatan penting dalam parti, kerana beliau boleh memberi fokus dan juga membantu parti dari aspek-aspek yang lain. Nurul Izzah adalah pemimpin yang tetap dianggap aset dan juga masa depan kepada parti ini, maka tidaklah semestinya beliau turut terlibat di dalam pemilihan parti yang mungkin boleh menyebabkan perpecahan yang lebih parah kepada parti. Keputusan Nurul Izzah tidak bertanding dalam pemilihan bukanlah satu kerugian buat PKR, walaupun Parti Reformasi itu mempunyai pengaruh tersendiri kerana tidak mahu pertandingan akan dibaca atau dilihat sebagai satu mesej yang boleh mengelirukan ahli PKR. Lebih-lebih lagi, sekiranya Nurul Izzah bertanding dan disokong kuat oleh Cai-Cai Rafizi Ramli dan dekad ini berlaku seolah-olah Presiden berpihak kepada Rafizi, sedangkan kita tahu Presiden mengambil sikap berkecuali. Dengan tidak terlibatnya Nurul Izzah dalam barisan kepimpinan parti, saya kira ini menggambarkan PKR masih mempunyai banyak lagi pilihan dan PKR bersifat inklusif dan bukan hanya bergantung kepada individu semata-mata. Individu seperti Nurul Izzah tidak semestinya memang perlu berada dalam barisan kepimpinan dan berganding dengan kepimpinan bakal dipilih dalam mematapkan PKR, kerana tak semestinya boleh menyumbang dalam parti hanya jika jika mempunyai jawatan dalam parti. Maknanya sebagai ahli biasa pun boleh memberikan peranan yang besar untuk membantu PKR. Tak semestinya mesti menang jawatan timbalan presiden, mesti menang jawatan naib presiden dan sebagainya.